Pas mana pergi beras tempat tanah sedangkan apa? Dia orang buat setiap tahun. Dan terganu kita ni masa kita mula-mula ambil tahun 2018 pengeluaran kita cukup untuk 43% keperluan rakyat kita. 2019 naik 45, 2020 naik 48, 2021 naik 53. Sekarang ni kita berada sekitar dalam 60%. Naik. Tapi semakin naik, beras kau tak ada. Gimana? Di sinilah kita nampak betapa lemahnya kerajaan kita berhadapan dengan pihak kartel. Kerajaan letak padi harga dia cuma latar je. Dia letak 1003 satu tan. Siling dia tak hak. Syarat beli jangan bagi rendah daripada latar. Siling nak tinggi mana silakan. Maka dalam persaingan untuk kilang-kilan yang mendapatkan bekalan padi, masing-masing badi nak beli mahal. Sebab siapa yang tahu akan harga mahal, pesawah akan atas padi ke kilang dia. Kita di Tengganu, mula-mula dia beli sekitar RM1,300. Lepas tu kita ajar naik jadi RM1,550. Di sebelah Kedoh, orang beli sampai RM1,800. Cuma bila dia beli padi mahal, beli padi mahal, dia tidak akan mampu nak jual beras tempatan pada harga 2.6 sen sekilo. Tak dan. Maka bila nak dapat keuntungan, di sinilah bermulanya cerita kereta Proton Saga, dia boh logo emas dan dia paksa kita beli dengan harga emas Sebab beras import dia tidak ada harga kawalan. Beras tempatan ada harga kawalan RM2.60 sekilo Beras import boleh jual RM3.80, RM4 Asalkan ada orang nak beli Jadi masuk kilang Padi tempatan Kilang-kilang-kilang Keluar beras tempatan lagi Masa isi dalam jambu bag 1000 kilo tu Bila buku 10 kilo, 10 kilo Dia jadi beras import Dan sebenarnya beras import yang ada ni bukan lagi campuran malah dia sebenarnya ialah beras tempat dan 100% dan disahkan dalam ujian yang dibuat oleh Mardi dia adalah beras tempat dan 100% bila dilabel sebagai beras import maka dia boleh jual RM3.8 RM4 tidak menyalahi peraturan kita pergi mana beras tempatan kita padi nampak menguning dalam sawah kita pun tidak ada satu bencana alam yang besar sehingga menyebabkan pengeluaran kita terhenti tu tapi beras kita tak ada bila beras tak ada maka kerajaan mari dengan satu langkah baru ni abang mak sabumu subsidi 150 juta untuk nak menghasilkan 24 juta kampik beras 10 kilo kita kira-kira 150 juta nak menghasilkan 24 juta kampik beras pada setiap kampik beras kerajaan beri subsidi RM6.25 supaya harga dia boleh dijual pada harga RM2.60 sekilo ataupun RM26 untuk kampik 10 kilo kalau so, kita nak ambil faham malam ni ialah siapa yang dapat manfaat daripada subsidi Sebelum ni siapa yang mengaut keuntungan besar kerana tukar beras tempatan jadi beras import? Jawapnya pengilang dan pembungkus. Mereka ni lah yang telah mengaut keuntungan besar kerana manipulasi beras tempatan yang dilabelkan dengan nama beras import. Berapa tahun mereka manipulasi? Sekarang ni bila kerajaan nak suruh beras tempatan tu jadi beras tempatan, dia bagi subsidi. Siapa yang dapat? Petani. Dok pesawah tak yang dapat ialah pengilan dan pembukus yang sebelum ni telah mengaut keuntungan besar daripada manipulasi. Jadi sebelum ni mereka untung besar, kerajaan waktu subsidi pun mereka juga yang untung besar. Pesawah tak dapat apa. Dan isu utama kita ialah kebajikan pesawah kita yang sekarang ni sedang berhadapan dengan kenaikan pelbagai kos pengeluaran walaupun di ladang yang tak ada sawah ambo cerita juga supaya kita hok ha, tukang makan nasi ni tahu perit getih yang dilalui oleh sahabat-sahabat kita hok ha, ada tempat lain nak menghasilkan sebutir beras dan nasi yang kita makan kerajaan tak berani nak berhadapan dengan katil-katil mereka terpaksa menurut dan untuk seketika Kononnya supaya nampak baik Keluarkan subsidi pun dapat kepada kartel juga Dah sampai bila? Sebab Sasaran subsidi ni 6 bulan aja. Amal rasa bila dihentikan subsidi Berah tempat tak akan jadi berah import semula Kita tengok Bidang kuasa negeri kita Sangat terhak Tapi kita bekerja sedaya yang mungkin Negeri Tengganu sekarang ni Bila kawasan tanah tu sawah padi kalau nak tukar syarat guna tanah kepada kegunaan lain kecuali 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 limunan kecuali barulah mungkin kita timbang selagi tak ada nak kecuali kita akan kekalkan tanah tu sebagai tanah padi dan pengekalan tanah padi sebagai tanah padi ini sebenarnya ialah pengorbanan negeri kita kerana tanah padi ini bernilai rendah kalau kita tukar kepada tanah industri, tanah perumahan, tanah untuk bangunan, dia akan jadi nilai tinggi. Tapi demi untuk kelangsungan bekalan makanan ruji negara, kita kekalkan tanah ni bernilai rendah. Dan buat masa sekarang ni sebenarnya bekalan makanan ruji ni 70% mari daripada negeri-negeri SG4. Mari daripada Kedah, Perlis, Terengganu dan Terengganu. Orang negeri lain Bangsa Johor pun Makan nasi daripada kita Sebab apa? Sebabnya di antara pemborong utama Berah daripada kilang-kilang padi di Terengganu Ialah Syarikat Pak Izzah Syarikat Pak Izzah dia Johor Dia bawa dalam bentuk jambu beg 1000 kilo tu Buat balik Johor buku-buku Kemudian ada eh Jadi Terengganu membekalkan Berah untuk negeri-negeri lain ada orang tanya macam mana bila kita tidak ada pembangkang kita tak nampak berkesan pun peranan pembangkang di tengah pada penggal lepas walaupun mereka ada 10 orang dan kita tak nampak faktor ketiadaan pembangkang ini akan mempengaruhi dari segi prestasi kerajaan ingat penggal lepas masa ada pembangkang tak ada benda yang besar pun kalau kerja tu style dia, dia kuban-kuban-kuban. Lepas tu dia keluar buat sidang media. Tanya kita nak jawab dalam penggulungan, dia tak ada. Jadi kalau setakat tu je kualiti pembahkan. Lepas tu dewan ni bersidang tiga kali je setahun. Bukan sedang tiap-tiap hari. Jadi kalau kita kerja ni kerana uh, nak jawab soalan pembahkan dalam sidang dewan, Bukan berapa hari pun setahun. Yang lebih besar ialah kita yang diasuh, ditarbiah. Dalam sebuah parti Islam, kita diajar setiap perkara yang kita buat ni ialah tanggungjawab. Tanggungjawab ni berasal daripada dua perkataan, tanggung dan jawab. Maknanya kita tanggung suatu amanah dan sepanjang masa kita perlu jawab. Jawab ni, depan manusia kita boleh konar. Ada orang boleh berbohong, dahi dah hidup keruk, ada. Dia boleh ulang berkali-kali. Kita kalau nak bohong, jauh-jauh sikit pada orang. Sebab kita masih ada rasa malu. Hak paling kita takut nak jawab depan Tuhan seksa. Ini ni yang paling kita takut. Jadi kita letak soal tanggungjawab. Dan dalam melaksanakan amanah pemerintahan dengan kita letak asah takwa, takut kepada Allah ni di tempat yang tertinggi insya-Allah. Kerajaan negeri Terengganu akan berjalan di atas landasan dia di atas landasan kepimpinan dengan akan berjalan di atas landasan dan bila kita nak putuskan suatu dasar nak putuskan satu keputusan perhitungan besar kita ialah kepentingan rakyat bukan kepentingan perniagaan macam ambo bawa satu contoh di Pulau Redang ada lapangan terbang kan sekarang ni boleh turun kapal terbang kecil lah. Hak kipas je. Ha, gitulah dalam bahasa mudahnya. Ha, pemilik dia dah beberapa kali mitok nak panjang. Supaya kapal terbang jet Boeing, Airbus, hok mari daripada Hong Kong, Taiwan, China boleh mendarat terus di Pulau Redang, kemudian pergi ke resort dia. Lepas tu naik kapal terbang, kelik semula. Kita tak bagi. Sebab asas perhitungan kita ialah sektor pelancongan kita ni kita nak suruh seberapa mungkin rakyat dapat manfaat dia kena mari turun dia ke Lopo naik kapal terbang turun dia Terengganu mungkin dia duduk dulu homestay atau hotel darat dia beli dulu gapo-gapo di darat naik teksi naik apa grab kemudian naik boat pergi ke Pulau Redang, nak klik naik darat beli cenderahati dan sebagainya jadi ramai orang boleh tupat Berbanding dengan hanya turun pergi, lepas tu klik. Dia jadi terlalu eksklusif. Jadi kita tengok apa pertimbangan kita. Macam dalam isu tanah. Dalam isu tanah, bila kita nak timbangkan sesuatu permohonan tanah, kita tengok apa manfaat kepada rakyat kita. Apa yang rakyat kita boleh dapat. Kalau satu kawasan, 10 hektar kalau kita buat rumah mampu milik dia boleh dimanfaatkan oleh kira-kira 100 orang sebab rumah mampu milik boleh dibina 100 unit di atas sebidang tanah 10 hektar kalau kita bagi lot tanah seka bagi 5 maknanya ada 10 hektar baru 50 orang dapat manfaat Hak tu pun belum tentu buat rumah ataupun tak buat. Hak banyaknya tak buat. Jadi keputusan kita lebih baik kita buat rumah mampu milik daripada kita bagi tanah yang akhirnya terbiar tanah kosong dan yang dapat manfaatnya bilangan yang tak berapa ramai. Kita tengok mana ruang-ruang untuk rakyat kita dapat manfaat yang terbaik. Dan di sinilah biasa kalau dalam perbincangan uh, ha, mesyuarat esko dan sebagainya aspek yang paling kita tengok ialah apa yang rakyat kita boleh daripada setiap sen duit kerajaan negeri yang ada apa yang rakyat kita berhak dapat dan duit kita ni ada tapi pembendaharaan negara letak syarat bila nak kena minta dia tak bagi duit royalti kita ni dua kali setahun sepuluh mula Mula bulan tiga dengan bulan sembilan dia akan bagi. Bulan tiga sebahagian, bulan sembilan sebahagian. Sekarang ni bila kita nak, kita kena minta. Nak bayar gaji kena minta. Nak beri bonus kena minta. Ada yang dia beri. Ada yang tak beri. Ada yang lulus sebahagian. Ada yang lulus bersyarat. Contoh yang lulus bersyarat, kita minta bonus. Lulus. Tapi dengan syarat, dia mesti diumumkan oleh Perdana Menteri <laughs> Jadi negeri lain, bonus semua MB umum. Terganung Piheng umum bonus Fitih kita Bukan fitih dia Dan memang kita kena mitok Sebab kalau kita tak mitok Sajalah Memang mereka meletakkan syarat Supaya kita mitok Orang nganyi nak pergi bonus pun kena mitok Dengan kajian pusat Fitih kita Bukan mitok fitih mok dia Apabila Terengganu dijemput menyertai Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Sebelum tu Terengganu ni sebuah negeri berdaulat. Dalam perjanjian 1963, kita serah hampir segala-galanya kepada kuasa persekutuan. Hasil masuk semua sekali kita serah, hasil cukai tinggal kepada negeri hanyalah agama, tanah dan air sahaja. Oh ni ya, yang tinggal kepada negeri dan sebagai imbalan pusat dia ada dalam dua belah ataupun tiga belah pemberi wajib yang dia kena beri kepada negeri yang beri ni bukan asal bukan atas belah kasihan bukan atas budi baik tapi termaktub dalam perjanjian dia ada kaedah kiraan dia jalan ada berapa panjang penduduk ada berapa cukai yang dikutip daripada tengah anu berapa daripada setiap tu dia ada kiraan jadi bila PMX kata pemberian dia kepada negeri Terengganu lebih besar daripada zaman Tan Sri Muhyiddin kebetulan pengarah lembaga hasil dalam negeri Terengganu mari jawab hamba hamba tanya jumlah kutip pancukan yang dikutip daripada Terengganu memang data dia menaik bila kutip pancukan menaik pemberian akan bertambah kerana sebahagian daripada pemberian dia kira peratus daripada cukai yang dikutip Terengganu macam untuk baiki jalan kita ada puntukan dia panggil kumpulan wan amanah jalan dia kena salur Walaupun jalan negeri Dia kena salur penuntukan Sebab apa? Bukan kita kutik rotek Kerajaan pusat oh, kutik Dan kereta yang lalu ni bukan lalu jalan persekutuan saja Dia lalu jalan negeri, lalu jalan kapung, lalu jalan pertanian Sebab tu dia kena beri Kalau dia tak beri piti, kita kena kutik rotek diri yang tinggal hanyalah kuasa kita tanah agama dan air hak ni hak tinggal pada kita <coughs> dia kutip semua cuka dia ambil hasil minyak kita lepas tu dia kata tak boleh ke Terengganu mentakbir tanpa hasil minyak <coughs> kalau kita tanya boleh dak kerajaan pusat mentakbir tanpa hasil minyak Terengganu Gas, <coughs> bau ini kan bila netuk tu baru kita tahu Dia ada Peninsula Gas Utilization PGU bukan Pagati Amno yang mula daripada Kertel dia pergi sampai ke selatan dia pergi sampai ke selatan dia naik Pakatah Ha, ambil dengan orang Selangor orang tengah anung jaga paik gas puluh-puluh tahun tak ada apa-apa, dia menjaga sekejap netuk dah kata jajaran paik gas ni mari daripada ketel pergi sampai ke selatan Johor dia naik sampai ke utara ini adalah nadi tenaga negara Mari daripada Terengganu. Bila berlaku bawa orang, orang sedau, mari daripada Kertai rupanya. Betapa besarnya sumbangan Terengganu untuk pembangunan negara. Tapi kita diperlekehkan dan kita direndah-rendahkan oleh orang yang tak tahu. Panjang kalau kita nak cerita. Orang ni suruh ke Datuk Jak dengan uh, saudara Narazam Muda lah.